Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Hairuddin bin Yahya, selaku pengurus di Dobi Air Clean. Kami daripada syarikat Berkat Teguh Service and Supplier. Kami dah menjalankan perniagaan di sini hampir 5 bulan. Okey, sepanjang kami menjalankan perniagaan di sini, kami mendapat maklum balas yang baik daripada pelanggan kami. Dan juga di kesempatan ini, kami ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada penduduk-penduduk di sekitar Felda Pulau Timur, Felda Sinemas dan juga Benamas kerana menyokong penuh perniagaan kami. Antara kelebihan-kelebihan yang ada di Dobi kami, kami menyediakan sabun dan pelembut secara percuma. Dan juga kami menyediakan permainan kanak-kanak, mesin air dan wifi percuma. Kepada pelanggan-pelanggan di luar sana yang mana ingin mendapatkan perkhidmatan kami, boleh datang ke Felda Sinemas berdekatan dengan Dewan Felda Semai Bakti ataupun boleh menghubungi saya di talian 012-710-7627 dan juga boleh melalui Facebook kami di Dobi Air Clean.